Jom kita masak dal hari ini. Kita masak dal dengan cara yang simple. Okey, jom. Barang yang kita perlukan adalah kacang dal Malawi dan mung dal. Ini mung dal. Kita ambil setengah cawan mung dal dengan kacang dal Malawi. Setengah cawan juga. Kita ketepikan dulu. Kita tengok barang-barang kita perlukan. Kita perlukan sambal powder, makna dia serbuk sambal. Serbuk sambal. Ubi kentang sebiji, terung dua. Tomato sebiji. Carrot. Garam. Cili api. Bawang putih tiga ulas. Jintan putih. Kunyit. Hint powder kita ni, bumbu India, cili powder, serbuk cili, daun kari, bawang ros, biji sawi, jintan manis, cili, cili kering tiga dengan daun ketubah. Tu aja barang yang kita perlukan. Kita ambil dal kita ni, kita basuh dulu. Kita basuh dal kita. Kita basuh 2-3 kali. Jom kita basuh dulu. Okay, kita dah basuh. Perlukan air, kita suka dan cawan ni 3 cawan air. 1 2 3. Okey, dah. Kita ambil bawang putih kita ni, masukkan dalam dal tu. Kita ambil cili api, masukkan. Kita ambil kunyit 1 sudu teh. Jintan putih kita ni, kita masukkan jintan putih 2 sudu teh jintan putih. Lepas tu kita ramah-ramah macam ni, ataupun kita pakai batu tumbuk pun boleh juga. Kita masak dal kita. Dalam masa setengah jam, setengah ke 45 minit, dal kita akan masak. Okey, biar dia masak dulu. Kita tunggu sekejap. Ha, dal saya pun dah masak dah ni. Tengok, dah empuk dah. Dah cukup masak ni. Ha, tu dia. Kita masukkan sayur-sayur yang kita potong tadi. Tomato, terung, ubi, carrot. Kita masukkan semua sekali. Kita ambil serbuk sambal kita, garam, garam first. 1 sudu besar serbuk sambal. 1 sudu. Serbuk cili 1 sudu. Air, air panas. Saya guna air panas ni, senang sikit. Okey, air panas, 1 cawan air panas. Kita kacau. Biar dia masak dulu. Biar dia masak sampai sayur-sayur tu empuk sikit. Ubi kita, terung tu, biar dia masak sikit. Lepas kita masuk ke hint. 1 sudu hint. Okay. Kita tunggu sekejap. Ha, dal kita dah masak pun. Ui, sedapnya bau.
Sedap tu. Uish. Okay, kita tumis. Bahan-bahan yang kena tumis, kita tumis dulu. Panaskan minyak, bubur biji sawi kita. Jintan manis. Masukkan daun kari dan cili kering, bawang rose kita tu kita masukkan. Ini pun bau dia dah naik juga. Biar bawang tu masak sikit, warna dia bertukar sikit, biar dia garing sikit, jangan garing lebih sangat. Kita dah mula tukar warna. Tu pun dah goreng tu. Bau pun dah naik dah. Siap. Kita dah siap benda ni. Kita masukkan dalam dal yang kita dah siap tadi. Kita tuangkan bawang ni ke dalam dal. Cuba tengok dal tu. Kita bawa daun ketumbar. Dah siap pun dal kita. Cuba tengok. Ada selera nak makan ni.